saya choose soalan admits SPM paper 2 integration. Okay, soalan ni saya ambil dari paper SPM 2019. Okay, seperti selalu soalan dia, dia kata diagram tu shows the curve y sama dengan 4x tolak x square and tangent to the curve at point Q passes point P. Dia minta apa? Show that h sama dengan 3. Okay, bila dia kata tangent, kita boleh agak, kita boleh tahu dia terbahagi pada 2. Nak cari dia, iaitu b square tolak 4ac ataupun m tangent sama dengan dyjx apabila dia beri koordinat x. Okay, kita tak nak pakai b square tolak 4ac kat soalan ni, so kita pangkah dia. Kita kena ambil formula m tangent sama dengan dyjx. Untuk cari m tangent, m tangent itu ialah gradient pq kan, pq tu. Okay, tapi kita kena cari, first kali kita kena cari koordinat q. Jom kita cari koordinat q. Okay, kita tengok x-axis dia h kan. Okay, kat q tu h, and then kita masuk dalam h tu dalam formula, equation y. Dapatlah koordinat q h, 4h tolak h square. Sebab tu, okay, kita kena differentiate dulu equation y ni. Untuk differentiate equation y ni, kita kena masukkanlah, masukkan apa? Masukkan koordinat x dalam tu. So kita different, kita kena buat lah dy dh. Tak senang, kita masuk dy dh, differentiate daripada 4x tolak square. Dapatlah dy dh, differentiate dia sama dengan 4 tolak 2h. So kita samakan MPQ sama dengan dy dh. So 5 tolak 4h tambah h square over 2 tolak h. Alah, yang ni yang y2 tolak y1 over x2 tolak x1 je. Nak cari gradient. And then sama dengan gradient tangent itu 4 tolak 2h. Lepas tu kita softkan dia, kita dapat adalah h square tolak 4h tambah 3 sama dengan 0. Kita factorize dia, kita dapatlah h3 or h1. Jadi kita nak pilih mana? Bukan nak pilih, tapi kita nak shown. Kita reject lah h1 tu. So kita dapat shown h sama dengan 3. Okay, kita layan pula soalan 2. Soalan 2 dia minta calculate the area of shaded region. Okay, macam nak cari area of shaded region ni? First kali, kita dah nampak lah kat soalan tu, dah boleh agak lah ada gambar trapezium. So kita kena cari area of trapezium tu. So nampak tak ada curve tu? Curve tu, kita boleh cari area under curve tu. So area of trapezium, tolak lah area under curve, area under the curve tu, dapatlah area of shaded region. Okay, jom kita buat. Area trapezium, tolak integrate 3 to 4x tolak x square dx. Okay, then kita dapat 1 per 2 dalam kurungan 5 tambah 3 tutup kurungan darab 1 tolak dengan, kita buat kurungan satu lagi, 2x square tolak x cube over 3 tutup kurungan 3, 2 atas bawah ni. And then kita dapatlah area trapezium 4. Kita tolak dengan area under the curve tu 11 per 3. Pakai kalkulator dapatlah jawapan 1 per 3 unit square. Okay, itu saja. Okay, kita teruskan kepada soalan next question. Ini saya nak review satu soalan daripada kertas 2 SPM 2004, soalan 6. Okay, soalan dia, diagram 5 shows a straight line y equal to x tolak 1 intersecting the curve y equal to 11 tolak x squared at the point A, 3, 2. Okay, so soalan pertama, find the area of shaded region. Okay, so dekat graf tu, dia ada bagi satu straight line y equal to x tolak 1. So macam nak cari x intercept dia, samakan y dengan kosong. So gerak-gerak dapatlah x sama dengan 1. Okay, so macam nak cari area of shaded region dia, so kita buatlah integrate 3 kosong 11 tolak x squared dx, tolak dengan area of triangle. Kalau tengok dekat graf, boleh nampak area of triangle dia, boleh nampak bentuk triangle. So area of triangle 1 per 2 darab 2 darab dengan 2. So kita buat, okay dah, sama dengan kurungan 11x tolak x cube bahagi 3 tutup kurungan atas 3 bawah 0 tolak dengan area of triangle tadi. Area of triangle tadi 2. So guna calculator dapatlah area under the graph tadi tu 24 tolak dengan area of triangle 2. So dapatlah area of shaded region 22 unit square. So soalan kedua, kita nak cari
volume generated in terms of pi when region enclosed by the curve the y-axis and the straight line y equal to 2 is revolved through 360 degrees about the y-axis. So, okay, formula untuk volume revolve through 360 degrees about the y-axis adalah pi integrate point yang dibagi x squared dy. So dalam graf tu dia dah bagi y equal to 11 tolak x squared kan. So nak cari x squared, gerak-gerakkan dapatlah x squared equal to 11 tolak y. So masukkan dalam formula volume untuk y axis tadi, dapatlah pi integrate 11 2 dalam kurungan 11 tolak y dy. So jadikan kita integrate dia pi dalam kurungan 11 y tolak y squared per 2 tutup kurungan 11 atas 2 bawah. So jadikan dia pi dalam kurungan 11 darab 11 tolak 11 squared per 2 tolak dalam kurungan 11 darab 2 tolak 2 squared bahagi 2. So jawapan dia pi dalam kurungan 60.5 tolak 20. So dapatlah 40.5. Okey, kita berat kepada soalan seterusnya. Soalan integration tahun 2001, paper 2. So, diagram below shows a curve y sama dengan 1.4 x squared tambah 3, which intersect the straight line y sama dengan x tambah 6 at point A. So, soalan first dia, find the coordinate A. Macam mana nak cari A? A ni kan dia kata apa, intersect kan? So, untuk settlekan masalah ni, kita kena samakan kedua-dua equation. So, kita akan dapat x tambah 6 sama dengan 1.4 x squared tambah 3. Untuk mudahkan lagi settlekan equation ni, 4 tu kita akan pindah ke seberang. So, akan jadi 4x tambah 24 sama dengan x squared tambah 12. So, bila kita jadikan dia dalam satu equation, kita akan dapat x squared tolak 4x tolak 12 sama dengan 0. So, daripada equation tu, kita kena factorizekan dia untuk dapat nilai x, dapatkan nilai x. So, x pertama kita akan dapat negatif 2, x kedua pula negatif 6, and dapat 6. So, 6 tu kena reject. Sebab apa? Sebab obviously, A tu dekat bahagian negatif. So, bila dapat x tu negatif 2, kita masukkan je nilai x tu dekat, nilai negatif 2 tu dekat mana-mana equation. Untuk mudahkan, kita masukkan dekat y sama dengan x tambah 6. So, akan jadi y sama dengan negatif 2 tambah 6. So, y sama dengan 4. So, A sama dengan negatif 2, 4. Untuk soalan B pula, first kali kita kena cari dia punya intercept tadi. Bila x intercept, y akan sama dengan 0. So x tambah 6 sama dengan 0. So x sama dengan negatif 6. So untuk area region M ni pula, kita boleh simplifykan dia kepada dua bahagian. So kita akan dapat area under the graph dengan area triangle. So area triangle tu kita ambil daripada negatif 2 sampai negatif 6 tadi. So kita cari dulu area triangle. Kita akan dapat 1 per 2 darab 6 tolak 2 darab 4. Lepas tu kita akan dapat 8. So untuk area under graph pula, kita apa, differentiate y dx. So, sebab apa? Benda tu dia hala ke, kita nak cari bahagian yang hala ke x. Sebab tu kita pakai dx. So y sama dengan apa? 1.4 x squared tambah 3. So kita integrate tu, kita akan dapat x cube per 4 darab 3 tambah 3x. So kita masukkan nilai 0 dengan negatif 2 tu dalam 2 tu. So nanti kita akan dapat 8 tambah 20 per 3. So jawapan akhirnya ialah 14 2 per 3 unit squared. Soalan last kali dia minta apa? Dia minta volume in term of pi of the shaded region N revolve 360 at y axis. So bila dia revolve kat y axis, so kita dah tak boleh pakai dx, so kita kena pakai dy. So bila kita pakai dy, kita kena tahu nilai y dia, maksimum dan minimum dia. So nilai maksimum dia kita dah tahu 4. So nilai minimum dia kita tak tahu. So daripada equation tu kita dah boleh dapat nilai minimum dia. Sebab apa? Dia intersect kan dekat y. So bila y intersect, x sama dengan 0. So y sama dengan 1.4 darab 0 tambah 3. So y sama dengan 3. Kalau untuk dy, kita tak boleh ada x dalam equation tu. So apa kita nak buat? Kita kena buang x tu. So 1.4 x squared tu kita pindahkan dia ke seberang. So akan dapat x squared sama dengan 4y tolak 12. So waktu kita dah boleh lah cari volume of N. Volume of N ni apa? Sebenarnya dia pi darab area tadi. So kita buat pi darab integrate 4 3 x squared dy. So x squared tu kita masukkan nilai 4y tolak 12. So 4y tolak 12 tu bila kita integratekan dia, kita akan dapat 2y 2 tolak 12y dy. So kita masuk next ni pula, kita masukkan nilai 4 tu dengan 3, gantikan nilai y. So kita akan dapat pi darab 2 darab 4 kuasa 2 tolak 12 darab 4 tolak 2 darab 3 kuasa 2 tolak 12 darab 3.
So akhir sekali kita dapat pi sama dengan square root 16 tambah 18. So jawapan akhir 2 pi unit square cube. Of course he would. Just look at him. Square. The shape of evil.